Cerita pagi. Okay, nah, kita bersama dengan Cikgu Ezrin. Yes, Cikgu diving kan? Yes. Nyelam. Kali ni mungkin kita nak Cikgu ajar. Ajar nyelam. Ajar menyelam. Lepas tu apa peralatan diving yang penting nak mendiving? Bolehlah mendiving. Benda paling penting kalau nak tunjuk semua banyak lah. Kita tunjuk satu je lah. Ini mask. Oh. Tahu ni selalu tengok kat TV ni Batman. Batman. Dah macam Batman kan? Bertukar. Okey, bertukar. Kita Batman bertukar sekarang eh. Okay, cara pakainya? Okey, cara pakai ni. Okey, tarik. Okay. Lepas. Oh. Okey, macam ni pakai dia. Boleh bernafas tak cikgu? Kita diver bernafas guna mulut, tak guna hidung. Nanti masuk hidung lah, masuk air dari hidung. So yang ni untuk kita punya alat pernafasan. Ni kita panggil apa ni? Sedut. Kita panggil snorkel. Snorkel. So kita sedut melalui mulut lah. Okay, selam cikgu. Satu, oh, dua. Atas tu. Selam cikgu, selam. Okay, naik cikgu. Okay, lagi satu cikgu. Tadi saya nampak cikgu ada bawa benda. Itu benda untuk diving ke yang ni? Di mana tu? Ini cikgu. Yang ni alat saya bergerak ke tempat lain-lain lah. Dalam air lah? Tak, dekat darat. Oh. Kau darat. Kau buat ni dalam air. Kalau dalam air susahlah cikgu. Okay. Hebat juga ni. Hebat juga kan? Okay, nanti cikgu ajar kita orang diving. Boleh, no problem. Kita diving sekarang lah cikgu. Selam. Okay, kita selam cikgu. Selam cikgu. Ajar skating saya. Macam minum pula.